saya Andy Maxwell Lip, nomor metrik 2764479 dari PJJ Kota Kinabalu. Pada hari ini saya dan kumpulan saya akan membentangkan tentang pembangunan pendidikan. Saya teruskan dari segi pengenalan. Pendidikan adalah satu proses pengajaran dan pembelajaran yang melibatkan perhubungan atau komunikasi dan interaksi di antara individu dengan individu yang lain. Pendidikan juga adalah satu bidang yang berperanan penting dalam proses pengembangan ilmu pengetahuan yang terdapat di dunia pada saat ini. Dengan adanya pendidikan, maka seorang dapat memiliki kecerdasan, akhlak mulia, kepribadian, kekuatan spiritual, dan keterampilan yang bermanfaat bagi diri sendiri dan masyarakat. Pembangunan pula didefinisikan sebagai suatu proses yang berubah menjadi lebih baik dari keadaan sebelumnya melalui upaya yang dirancang. Pembangunan pendidikan pula didefinisikan sebagai suatu proses usaha yang terancang untuk mewujudkan suasana belajar, mengajar yang baik sehingga mampu mengubah dan menambah baik, mengembangkan kemampuan peserta didik ke arah yang lebih baik. Saya teruskan pada konsep pendidikan di Malaysia. Pendidikan adalah aktiviti pengembangan dan penyuburan pemikiran melalui pembelajaran yang dirancang, yaitu meliputi pendidikan formal dan pendidikan bukan formal. Sejarah membuktikan pendidikan wujud dengan wujudnya manusia. Setiap individu sejak lahir hingga ke akhir hayatnya mengalami atau melalui proses pendidikan sama ada secara langsung atau tidak langsung, secara formal atau bukan formal. Pendidikan tidak boleh dipisahkan dengan manusia karena manusia perlukan pendidikan untuk melanjutkan kehidupan. Bahkan manusia pada zaman primitif sekalipun sudah merasakan kewujudan pendidikan, walaupun pendidikan pada zaman itu berkonsepkan sistem kehidupan untuk memenuhi keperluan dan matlamat hidup kaum mereka. Pendidikan pada zaman ini juga hanya sesuai untuk menjamin kemandirian mereka. Berbeda pada masa kini, konsep pendidikan yang dipengaruhi dengan perkembangan ilmu pengetahuan, teknologi, ekonomi, politik, dan sosial telah menjadikan fungsi dan pengertian tentang pendidikan telah berubah. Pendidikan dapat didefinisikan sebagai satu proses pembelajaran, keterampilan, dan kebiasaan sekumpulan manusia yang diwarisi dari satu generasi ke generasi yang lain melalui pengajaran, latihan, dan penelitian. Kita lihat konsep pendidikan atau definisi pendidikan daripada pandangan pihak sejarawan atau setiap tokoh-tokoh di dunia. Kita teruskan dengan tokoh yaitu Plato. Menurutnya pendidikan sebagai satu proses mengenali kemampuan semula jadi individu dan mendidiknya supaya menjadi warga negara yang berguna terhadap masyarakat dan negara. Seterusnya Socrates. Beliau berpendapat pendidikan adalah satu usaha yang merangsang pemikiran yang rasional dan mendisiplinkan mental untuk meningkatkan pengetahuan dan mendapatkan pengetahuan. Selain itu juga Profesor Ricci dalam bukunya yang berjudul Planning for Teaching and Introduction to Education mengatakan bahwa pendidikan adalah berkenaan dengan fungsi yang luas dari segi pemeliharaan dan penambahbaikan kehidupan sebuah masyarakat, terutamanya kepada generasi baru bagi menunaikan kewajiban dan tanggung jawabnya dalam kalangan masyarakat. Konsep pendidikan sememangnya sangat luas jika dibahaskan. Namun dengan situasi yang berlaku di Malaysia pada saat ini, pendidikan dianggap sebagai kehidupan, yaitu education is life, dan kehidupan itu sendiri adalah pendidikan, yaitu life is education. Konsep pendidikan negara juga merangkumi apa yang dikatakan sebagai pendidikan seumur hidup, pendidikan formal dan tidak formal, dan termasuklah pendidikan yang berlaku tanpa kita sadari dan tidak sengaja. Saya teruskan dengan masalah yang dihadapi oleh bidang pendidikan di Malaysia. Yang pertama ialah struktur pendidikan. Isu ini dipersoalkan oleh pihak-pihak tertentu karena struktur pendidikan menengah yang tidak selaras kurang menepati keperluan.
Misalnya dengan bilangan tahun persekolahan struktur pendidikan di Malaysia tidak sama dengan kebanyakan di negara lain di dunia. Ketidakseragaman dalam kemasukan ke Institut Pengajian Tinggi (IPT) disebabkan wujudnya berbagai haluan dan kebanyakan pelajar memilih untuk tamat di peringkat sijil pelajaran Malaysia sahaja, yaitu SPM. Seterusnya saya teruskan dengan masalah yang kedua, yaitu perkembangan teknologi. KPM telah memperkenalkan teknologi maklumat dan komunikasi atau Information and Communication Technology, yaitu ICT dalam pendidikan, yang meliputi aspek prasarana, pengisian, dan latihan guru. KPM telah melaksanakan berbagai proyek ICT dengan pembekalan komputer sebagai aktiviti utama untuk menyediakan infrastruktur ICT. Namun, isu dan masalah telah dibahaskan di peringkat kementerian, menjelaskan usaha penggunaan ICT adalah proses pengajaran dan pembelajaran, yaitu PNP. Antara masalah tersebut adalah berkaitan dengan pembekalan komputer yang tidak seimbang antara sekolah bandar dengan luar bandar. Kerisian komputer untuk PNP juga kurang sesuai dan sukar diperolehi. Latihan dan perkhidmatan untuk guru mengendalikan sistem komputer di sekolah yang kurang berkesan. Penyelenggaraan komputer yang kurang memuaskan di sekolah dan bilangan guru terlatih dalam ICT belum mencukupi. Ialah kesan globalisasi. Era tanpa sempadan atau globalisasi telah memudahkan maklumat diperoleh dengan cepat dan berkesan melalui internet atau laman-laman web dan sebagainya melalui komputer. Implikasi isu-isu moral semasa, khusus isu-isu yang memberikan nilai-nilai sosial menjadi begitu kompleks dan menjadi sukar untuk diselesaikan. Fenomena ini disebabkan nilai-nilai murni masyarakat Malaysia yang kini diterapkan bercanggah dengan nilai-nilai di barat ataupun negara-negara maju yang lain, yang mana mereka lebih mementingkan materialistik, individualistik, dan budaya kosmopolitan. Seterusnya adalah kualitisasi pelajaran. Masalah ini dipersoalkan karena masih terdapat sebilangan pelajar rendah yang naik ke sekolah menengah atau pelajar menengah rendah yang naik ke tingkatan 4 memiliki kualitisasi yang kurang baik. Hal ini berlaku pada kebanyakan murid tanpa mengira kaum dan agama. Sebagai contoh, tablet merokok di kalangan pelajar, gejala vandalisme, melepak, penting kelas, dan sebagainya di kalangan pelajar sekolah menengah semakin menjadi-jadi. Dan itu saja daripada saya, dan saya teruskan kepada rekan saya yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Nazmir bin Samir dari PJJ Kota Kinabalu. Pada hari ini saya akan membentangkan mengenai dua subtopik, yaitu halangan dan cabaran dalam pembangunan pendidikan di Malaysia. Menurut mantan Perdana Menteri kita, Tun Dr. Mahathir, mengenai dunia globalisasi ini, pelbagai cabaran yang telah dihadapi apalagi dalam dasar pembangunan pendidikan. Dalam membincangkan keperluan perubahan pendidikan dalam era globalisasi ini, pihak UNESCO telah mencadangkan perombakan cara-cara membangun potensi sumber manusia melalui tata cara pendidikan formal dan tidak formal. Antara cabaran pendidik, yaitu guru, perlu mempersiapkan diri dengan ilmu serta kemahiran yang ada untuk menghasilkan produk yang berkualiti, yaitu pelajar yang berkualiti dari segi ilmu. Selain itu, anjakan paradigma turut berlaku ekoran daripada arus globalisasi ini, dan ini bermaksud terdapat perubahan kurikulum, terutama dari segi strategi pelaksanaan, pengajaran dan pembelajaran seperti sekolah Bistari, projek sekolah, projek Smart Lab, dan projek sekolah Vista. Bukan itu sahaja, pengurusan dalam pendidikan
juga antara cabaran yang dihadapi dalam pembangunan pendidikan. Antaranya adalah transformasi dalam perkembangan dunia global dari segi penggunaan teknologi, telekomunikasi, dan pengkomputeran. Dan selain itu, cabaran dari aspek personality juga berkait rapat dengan kepribadian guru. Dan ini adalah salah satu cabaran di mana budaya sekolah dan aktiviti hukum dalam perkara tersebut memberi impak tersendiri dalam pembentukan moral pelajar. Oke, seterusnya kita akan pergi kepada halangan. Beberapa penyelidik di Malaysia telah mengenal pasti hierarki pengurusan pendidikan sebagai faktor utama yang menghalang keberkesanan pelaksanaan dasar pembangunan pendidikan di Malaysia. Pembinaan dasar secara berpusat menghasilkan cabaran dan halangan bagi guru yang melihat dasar pengajaran dari pihak pengurusan atasan tidak realistik. Antaranya adalah kebimbangan mengenai sikap guru dan pemimpin terhadap perubahan. Dan seterusnya, guru menganggap dasar pengajaran sebagai tidak realistik. Yang ketiga, pembaruan dasar yang terlalu berpusat dan keperluan untuk melaksanakan secara kontekstual. Dan yang terakhir, terdapat persepsi sumber yang terhad. Sekian saja, itu saja daripada saya. Halangan dan cabaran. Sekian dan terima kasih. Salam sejahtera, saya Miguel. Nomor metrik 276519 daripada PJJ Kota Kinabalu. Pada hari ini saya akan menerangkan pembangunan pendidikan. Negara Malaysia merupakan sebuah negara yang membangun dalam pendidikan. Namun terdapat beberapa kekangan yang dihadapi dalam pendidikan untuk lebih maju ke hadapan. Oleh itu, terdapat beberapa cadangan bagi menyelesaikan permasalahan ini. Antara cadangan bagi membangunkan lagi pendidikan di Malaysia ialah sekolah harus mengurangkan bebanan para guru dengan mengalihkan kerja-kerja perkaranian atau jawatan-jawatan dalam suatu jawatan kuasa daripada guru-guru. Pihak sekolah juga harus mengupah kerani dalam membantu melakukan kerja-kerja perkaranian, bukannya memberi tugas ini kepada guru. Seterusnya, pihak kerajaan harus menyediakan pelbagai kursus yang berfokus kepada cara-cara penggunaan teknologi yang berkaitan dengan pengajaran seorang guru dalam kelas. Setiap guru perlu diwajibkan untuk menghadiri kursus-kursus tersebut supaya mereka dapat memahirkan diri menggunakan ICT yang sedia ada dalam sekolah untuk mengajar. Kerajaan juga perlu menyediakan sebuah komputer riba dan LCD para guru bagi memastikan kelancaran seseorang guru itu dalam sesi pengajaran dalam kelas. Selain itu, pihak kementerian harus merangka kursus-kursus untuk guru-guru yang sedang mengajar dengan lebih sistematik. Topik-topik dalam kursus harus lebih berfokus kepada cara penyelesaian pengajaran atau cara pengajaran. Akhir sekali, pelbagai buku rujukan yang berkualitas harus disediakan. Hal ini dapat membolehkan guru-guru tersebut merujuk buku-buku tersebut jika menghadapi masalah dalam pengajaran. Sebagai kesimpulan, pembangunan pendidikan merupakan salah satu sektor yang banyak menyumbang pada pembangunan negara dalam pelbagai bidang. Ini bukan saja membawa banyak kebaikan kepada negara, bahkan juga memberi pelbagai kelebihan dan manfaat kepada masyarakat negara. Pihak kerajaan juga perlu meningkatkan lagi kemudahan infrastruktur. Contohnya pada kawasan sekolah, yaitu dari segi kemudahan asas seperti bakalan air, listrik, perkhidmatan telepon, dan internet. Faktor kejayaan atau kegagalan pembangunan pendidikan disebabkan oleh banyak faktor pendorong.
Hal ini berkait rapat dengan segala cabaran atau masalah yang mereka hadapi sebagai pendidik untuk memajukan bidang pendidikan yang kebanyakannya mempunyai banyak kekangan dan cabaran. Para pendidik harus bijaksana untuk memanfaatkan segala kelebihan atau kebaikan yang dapat diperoleh di Malaysia, agar pembangunan pendidikan ini akan menjadi satu bidang utama yang menyumbang kepada kemajuan negara pada masa hadapan, khasnya di negara Malaysia. Terima kasih.